Jadi kita ini gempa ini ada. Kita kau hati kita bersih itu lah. Mak bapa kita pada tempat yang sewajarnya. Nyalir kat sisi tak boleh masuk juga masih saya. Apa? Ya baik. Sudah sudah. Selamat dalam design dekat bawah tadi. Asal ada. dekat. Paling bawah level bawah, bawah sekali. Level sekali. Bawah ground floor. ya dah Okey, kita start insyaAllah Memandangkan saya dimaklumkan oleh Datuk Pukul 11 Tayar Golek Maknanya sebelum tu kita akan makan malam dulu Jadi masa kita bayar hidayat sangat pendek insyaAllah Jadi minta tuan-tuan bagi tawajuh perhatian insyaAllah A'udhu billahi minasyaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Innalhamdulillah Nahmaduhu wa nasta'ainuhu wa nasta'afiruhu wa nu'minu bihi wa nasta'alu alaih Wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina Man yahadihillahu falamudillalah Wa man yudril Wa falahadiyalah أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد لقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم وقال تعالى إنما المؤمنون الذين إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آية زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون وقال النبي صلى الله عليه وسلم la ghadwatun fi sabilillahi aw ruhatun khairum min ad-dunya wa ma fiha sadaqallahu al-azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa ash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaykum wa ta'ala wa barakatuh wa alaykum tuan sahabat-sahabat saudara-saudara -sahabat, datuk-datuk adik-adik yang dirahmati oleh Allah subhanahu Pertama sekali kita bersyukur sedalam-dalamnya setinggi-tinggi kesyukuran yang tak terhingga kepada Allah Kerana pada kali ini kita semua dipilih sekali lagi Oleh Allah Ta'ala untuk kita keluar ke jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Untuk Allah pilih ke jalan lain tu senang kan? Untuk pilih ke jalan apa-apa jalan pun dalam dunia ini senang Jalan bisnes, jalan hiburan kan? Sangat senang Tak ada tapi untuk dipilih ke jalan Allah Ta'ala ni Merupakan ulama' kata pilihan di atas pilihan Setelah kita mengecap nikmat Islam satu pilihan Menjadi umat Rasulullah sebagai satu pilihan Menjadi umat Rasulullah yang menjalankan tanggungjawab itu satu pilihan Dan istiqamah di atas jalan dakwah sampai akhir hayat juga satu pilihan Dan ulama' kata menjadi asbab hidayah kepada orang lain pun satu pilihan yang lain Cuma ulama' kata beza Allah pilih kita umat akhir zaman dengan Allah pilih para sahabat. Allah pilih para sahabat, Allah beritahu, Wajtabakum, Allah yang pilih kamu. Allah guna perkataan ijtabah. Rasulullah SAW diberikan gelaran Rasulullah SAW Al-Mustafa dengan Al-Mujtabah. Al-Mustafa dengan Al-Mujtabah, Al-Mukhtar. Sama saja maknanya. Dan Allah bagi gelaran pada umat Rasulullah ni pun Umat Umat mustaba Umat yang diishtibak Yang dipilih oleh Allah Ta'ala Cuma Allah pilih para sahabat Sekali Allah pilih Sahabat Nabi ni full swing sampai akhir hayat Walaupun sebelum Islam Sahabat Nabi ni berbagai-bagai latar belakang mereka Ikrimah anak Abu Jahal Pernah menyakiti Rasulullah Sena Umar Sebelum Islam banyak menyusahkan Nabi Nak bunuh Nabi dosa banyak Kan Bahkan Wahsy bin Harbin Satu orang yang pernah membunuh bapa saudara Nabi Masya Allah Sayyidina Hamzah dibunuh oleh Wahsy Hindun pernah mamah jantung Hamzah Kalau ikut rekod-rekod dia orang ni sebelum Islam Sangat teruk dan sangat dahsyat Tetapi sekali dia melangkah ke jalan Allah Dia tak pandang belakang lah Dia pandang depan Ulama kata sahabat Nabi ni dia Bila melangkah ke jalan Allah ni Mata dia satu pandang pintu syurga mata kanan selagi aku tak tak melangkah kaki masuk syurga selagi itu aku tak boleh berhenti sebab Nabi Nabi SAW alaihi wasallam beritahu la yasba'al mu'min khair orang beriman tak pernah kenyang tak pernah puas hati dengan kebaikan yang dia buat hatta yakuna muntahahul jannah sampai dia punya destinasi terakhir dia adalah syurga baru berhenti buat baik kita hari ni cepat puas hati dengan pencapaian kita kan baru satu dua orang masuk Islam dengan kita kita dah puas hati dah itu yang jadi kita ni tak maju para sahabat Nabi Islamkan orang berjuta-juta ratus-ratus ribu satu negara satu benua Afrika sahabat Nabi Islamkan Masya Allah tapi dia tak puas hati dengan pencapaian dia dia tak tengok apa yang dah dia buat dia tengok berapa ramai lagi orang belum dapat hidayat jadi yang kedua mata sahabat Nabi belah kiri dia tengok Kejahilan dia jahiliah dulu yang dulu. Engkau siapa? Engkau wahai Umar sebelum Islam. Kenapa sekarang ni bila engkau jadi orang Islam... ...orang datang nak tanya masalah dengan engkau, engkau marah dia. Sayyidina Umar banyak mengkritik diri dia sendiri. Duduk seorang-seorang atas tikar sejadah tengah malam... ...dia sibuk mengkritisi diri dia sendiri. Tak pernah dia pandang diri dia lebih mulia daripada orang lain. Ini sahabat Nabi. Kita ni yang menjadikan kita gagal dalam usaha dakwah ni... ...bila kita dah buat dakwah lama sikit kita dah mula nampak kita lebih baik daripada orang lain. Jadi sebab itu tuan-tuan kita selalu tewas di tengah jalan. Sebab itu tuan-tuan Allah Ta'ala untuk umat akhir zaman Allah Ta'ala akan pilih lagi dan lagi selagi kita tidak ada sifat kona'ah dalam usaha agama ni. Selagi kita tak rasa puas hati, kita rasa tak cukup, rasa masih sikit orang duk puji kita banyak korban, banyak korban, banyak korban. Sebenarnya kita tak korban apa pun lagi. Kan? Ha yang korban ni adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang korban ni para-para sahabat. Jadi kalau itu insya-Allah tuan-tuan di atas rasa kesyukuran kita kepada Allah Taala ni kita perbetulkan niat kita. Kan sebab Nabi beritahu orang berhijrah ni semua berhijrah. Tapi masya-Allah berjalan di jalan yang sama, menanggung susah payah yang sama, tapi satu golongan dapat pahala, satu golongan tak dapat pahala. Innamal a'malu binniyat. Kan? Faman kana hijratu ila Allah wa rasuli. Siapa berhijrah jalan Allah kerana Allah dan Rasul. Bukan kerana isteri suruh, bukan kerana kawan ajak. Lillahi ta'ala. Kami datang ke jalan Allah ni. Lillahi ta'ala. Tujuan kami ni untuk mendapat keredaan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Kami nak cari reda Allah. Nak cari ma'rifatullah. Kita keluar jalan Allah ni nak memperbaiki hubungan kita dengan Allah. Nak mendekatkan diri kepada Allah supaya perintah Allah semakin kuat dalam diri kita, iman kita semakin mantap. Cinta kita, kasih kita pada Allah dan Rasul semakin kuat. Kan? Kita semakin kurang buat dosa dan maksiat, semakin kurang buat kerja-kerja sia-sia. Tuan-tuan, insya-Allah Taala, perjalanan kita ni tuan-tuan, daripada mula kita melangkah keluar daripada rumah itu, Nabi beritahu pada Sayyidina Abu oh, Bakar As-Siddiq radhiyallahu, setiap langkah yang kita langkahi diampunkan 700 dosa kita. Sampai kita balik. Diangkatkan 700 darjat Dan Allah Ta'ala ampunkan 700 dosa Allah angkat 700 darjat Allah bagi setiap langkah 700 pahala Kalau kita niat betul Setiap duit yang kita belanjakan Satu ringgit Allah nilaikan 700 ribu Kan? Masya Allah besar Pahala dia Kalau amalan amalan biasa Setiap amalan 700 700 700 Tuan-tuan Allahu Akbar Mana nak cari? Tak jumpa dah di jalan lain Di jalan Allah Ta'ala saja. Tetapi kalau niat kita tidak ikhlas kerana Allah... ...niat kerana sekadar nak pergi melancong ke Kenya. Kan? Ha. Kenya ni memang tempat melancong. Tapi sahabat Nabi pergi ke negara orang putih... ...ke Eropah bukan pergi nak pergi tengok kecantikan Eropah. Kita nak tawar Eropah ni nak sampaikan kalimah di sana. Kan? Ha. Tempat melancong tu tak apalah melancong lah. Dia akan kekal sebagai tempat pelancongan. Tapi kita ni da'i tuan-tuan... ...pergi ke tempat orang bukan kita terkesan dengan suasana, kita yang membentuk suasana, kan, kita pergi ke tempat pelancongan, kita yang menguasai suasana tu, sampai pelancong-pelancong, mak salih-mak salih datang ataupun pelancong-pelancong luar tengok jemaah ni, terkesan dengan kebaikan kita, kan akhlak kita, adab kita, sunnah nabi yang kita hidupkan, fikir risau kita, percakapan kita akhlak kita, kan, sebab itulah tuan-tuan, da'i ni pergerakan dia tidak sia-sia kan? Masya Allah Rasulullah SAW dalam perjalanan hijrah Berapa ramai orang dapat hidayat Dalam perjalanan daripada Fatah Mekah Daripada Madinah ke, balik semula ke Mekah Berapa puluh ribu manusia beriman dengan Nabi Dalam perjalanan saja Dalam musafir Satu orang Arab Badui lalu depan Nabi Nabi SAW tanya Tuan nak pergi mana? Saya nak balik rumah Kalau saya nak bagi kebaikan pada Tuan Tuan sedia terima tak? Dia kata apa kebaikan? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah. Ini kebaikan paling besar sekali. Harap Badi tadi kata boleh tapi saya nak saksi. Siapa bukti yang kamu ni Rasulullah? Nabi kata tengok pokok tu. Ha, okay. Nabi panggil pokok tadi. Pokok tu datang membelah bumi. Datang depan Nabi SAW mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah. Lepas tu Nabi kata balik semula ke tempat kamu. Makan aku. Balik semula tempat kamu. Arab Badu tadi beriman kepada Allah Simple dalam perjalanan nak balik Dapat hidayat masuk Islam Kita pun dalam perjalanan singgah di R&R Kan Singgah di mana-mana buang air Kita tak tahu ulama kata Mungkin sepatah perkataan kita boleh mengubah Kehidupan satu orang manusia Di India dulu Masya Allah ada satu orang Dia naik kapal terbang Dengan satu orang Orang ulama kita lah Masya Allah dalam kapal terbang tu dapat jumpa 3 minit je Dapat bersembah Tapi akhirnya Masya Allah Bila sahabat kita ni sampai ni Di markah Perancis ke markah London tak tahu Ada satu orang Datang peluk dia Baik Dah berjambang Dah berjanggut semua Dia cakap Tuan kenal saya Saya tak kenal Tuan Mungkin Tuan tak kenal saya Sebab Tuan jumpa saya 3 minit je waktu tu tapi Tuhan sampaikan satu mesej yang menyebabkan seluruh hidup saya telah berubah. Ya ha, jadi tuan-tuan kita tak sedar perjalanan kita ni bukan perjalanan biasa. Kan? Walaupun biasa pun kita pergi juga. Kenya kita pergi, Pulau Pentian pergi Langkawi, biasa kita pergi. Tapi yang membezakan perjalanan itu niat tadi. Bila kita niat untuk dakwah, niat kita fi sabilillah, niat kita li'a'i kalimatillah meninggikan kalimah Allah, terus perjalanan tu berbeza. Pandangan orang berbeza Pandangan Allah berbeza Kira-kiranya pun berbeza Jadi untuk itu semua insya Allah kita azam niat Kita nak mencari redha Allah Ta'ala Dan Allah sembunyikan redha dia Dalam perintah-perintah dia Kan? Redha Allah ni di sebalik solat Di sebalik semayang sunat Di sebalik zikrullah Di sebalik dakwah ni Semuanya tersembunyi redha-redha Allah yang kita nak cari Di sebalik sunnah Rasulullah ni semua ada redha Allah Jadi sebab itu kalau kita nak Allah redha kita Kena hidupkan perintah Allah Hidupkan sunnah Nabi terutama bermula dengan perjalanan kita. Masya Allah. Sebab itu perjalanan para da'i ni safar yang hebat. Nabi dalam safar pun kalau tak boleh hajar orang, dia akan buat ta'lim bersama dengan para sahabat dia. Berapa banyak sahabat Nabi jadi ulama dalam perjalanan. Nabi mengajar sahabat dia bukan dalam bilik darjah. Bukan pakai whiteboard. Kan? Tak. Nabi mengajar para sahabat dalam perjalanan. Masya Allah. Sebab itu dalam perjalanan ni kalau tak boleh dakwah kita ikraf. Masya-Allah, Maulana Ilyas rahmatullah alaihi satu hari dia naik safar satu perjalanan naik kereta api perjalanan yang panjang. Waktu itu satu orang oh, masya-Allah apa sami Hindu sedang duduk depan dia. Kan? Waktu itu sami Hindu tu masuk tandas lepas tu balik dalam keadaan muka yang sangat gelisah. Kan? Macam tak selesa. Maulana Ilyas pergi kat tandas tengok. Tandas tu penuh dengan najis. Masya Allah Dia kata tak apa Tuan relax sekejap Bagi masa saya 15 minit Masa tu tak ada apa Dia bersihkan dengan tangan dia tuan-tuan Lepas bersih dengan tangan semua Dah habis semua bersih Dah cantik dah semua Tandas dah, dah dijurus cantik Maka dia kata silakan tuan Masuk tandas Hindu tu keluar tandas tuan-tuan Asyadu Allah ilahi as lallahu asyadu Muhammad Rasulullah Jadi kita nak cerita benda lagi tuan-tuan Benda dah Mujarrobat pengalaman-pengalaman yang bukan satu dua tapi beribu-ribu dah kisah seperti itu kan jadi kita hari ni di akhir zaman bukan kita ni dah hebat dah tapi kita baru nak berlakon kan ha, baru nak belajar ulama beritahu kita di jalan Allah ni sentiasa niat nak belajar tak ada orang pandai tak ada orang lama tak ada orang hebat semua kita ni biasa-biasa saja kan kita ni biasa-biasa dan kita kena anggap orang lain luar biasa kita ni lah yang paling biasa sekali. Kan? tak ada apa-apa pun. Jadi insya Allah Ta'ala, ulama' beritahu, Namshi fi hadas sabil, kita berjalan di jalan Allah ni, bukan kita anggap kita anjing tau. Tapi kita membayangkan seolah-olah saya ni, anjing ashabul kahfi. Kan? Ashabul kahfi ni, pun bukan orang hebat pun, sekadar anak muda yang, pergi ke dalam gua kahfi tu, untuk selamatkan iman je buka untuk pergi mengaji pergi pergi berdakwah dia tak ada niat apa pun dia cuma nak lari pada raja raja kata besok pagi kalau kamu tak tukar agama aku pancung kepala kamu jadi dalam perjalanan terserempak dengan satu orang kan mula enam orang dalam perjalanan sempat islamkan satu orang orang tadi pun join dia jadi tujuh anjing seekor pula join anjing tu tak ada apa peranan pun dia bukan islam dia tak buat amal pun lima amal pun tak buat kan nah, bayar hidayat pun dia tak dengar kan nah, anjing kerja dia hanya menjaga jemaah Allah sebut dalam Quran wa kalbuhum basitun zira'ihi bil wasit law yatla'ta alaihim law firaran wa la ru'ba itu kerja anjing jaga je jaga jemaah je padahal tak ada apa amalan pun security je tuan-tuan jaga malam jemaah tidur dia jaga kan nah, zaman sahabat nabi pun ada satu orang yang sangat jahat Masa dia nak mati tuan-tuan Rasulullah nak semayangkan jenazah dia Semua sahabat Nabi kata Ya Rasulullah tolong jangan semayangkan jenazah ini Orang paling jahat ni dalam Madinah ni Tak layak Rasulullah ni nak jadi imamkan dia Nabi SAW paling belakang tanya Siapa di kalangan tuan-tuan yang pernah tengok Orang ni pernah buat satu amal kebaikan Rasulullah ni cari kebaikan orang Dan di pendidik kita ni jangan cari buruk Kalau cari buruk dekat Mekah pun kita jumpa Depan Kaabah pun kita jumpa buruk Depan Hazrul Aswad pun jumpa buruk Dalam Raudah kita akan jumpa buruk Kalau kita cari yang buruk Tapi kita nak belajar Yang buruk tu kita buang Sebab kita paling buruk Tak payah tengok lah buruk orang Kita tengok buruk kita ni Sebab tu ulama kata Kalau dalam hospital Kita jumpa pesakit-pesakit Ada tak pesakit tu cerita, cerita Orang tu teruk tu Katil sebelah tu Orang tu teruk tu Katil tu oh, Dia orang punya sakit tu Pernah kita jumpa pesakit macam tu Kebanyakkan pesakit bila kita lawat dia mesti dicita hal dia. Allah jantung saya ni ya Allah. Doktor kata stage berapa dah ni? Buah pinggang saya ni ya Allah sakit tak malam berapa malam tak boleh tidur. Ah, ini pesakit yang betul. Kita ni semua pesakit iman. Kita ni semua dalaman kita sakit termasuk yang bercakap ni tuan-tuan. Lebih-lebih lagi musim PKP ni tuan-tuan, Allahu akbar. Berapa banyak iman kita jatuh tuan-tuan. Oh. Kan? Ha syura-syura kita risau. Sampai ada kalangan sahabat-sahabat kita yang kerana dah lama tak keluar tuan-tuan, suruh bagi adab gas pun lupa dah. Hmm. Ha, jangan suruh bayar. Adab gas pun lupa. Kesan PKP. Satu madrasah yang besar di satu negeri dalam Malaysia ni. Masya Allah dulu pelajar dia 400 orang. Lepas PKP, 300 lebih pelajar tak nak balik. Kesan PKP ni untuk dari segi iman kita sangat besar tuan-tuan. Dah biasa tak semayang jemaah Dah biasa semayang lambat Kan Zohor tak apalah Ni baru pukul tiga ha, setengah Lewat-lewat sikit Semayang Zohor Tak apa Kita dah tak boleh nak semayang jemaah Kan Dah tak boleh nak semayang Jumaat ha, Dah jadi gitu pula kita Jadi sebab itu tuan-tuan Kita kena Bila Nabi SAW tanya Sahabat tapi Satu orang bangun dia Rasulullah Aku pernah tengok dia ni buat satu amal kebaikan Apa dia amal kebaikan dia Nabi kata Masya Allah pada satu malam dalam perjalanan pulang daripada satu ghazwah semua sahabat dalam keletihan tapi aku tengok si fulan tadi hamba Allah ni jenazah ni dia jaga jemaah waktu itu tengah malam maka kata Nabi SAW alaihi wasallam wahai si fulan aku bersaksi di hadapan Allah taala semua manusia di Madinah kata kamu orang jahat tapi aku bersaksi kamu orang baik baru sekadar jadi macam anjing peranan anjing ashabul kafi saja jadi ulama kata dalam usaha dakwah ni tak payah jadi orang hebat pun tak apa. Jadi anjing Ashabul kafir pun tak apa Dalam sebuah perjalanan Train tuan-tuan kereta api Nak menuju ke satu destinasi Kita tak payah jadi kepala pun tak apa Tak payah jadi gerabak pun tak apa Jadi skru dekat badan kereta api Itu pun jadilah kan? Yang penting insya Allah sampai juga Kalau kereta api itu Sampai ke utara, utara lah kita kan? Tak payah pandai sangat kalau pandai sangat itu yang payah tu tuan-tuan. Kan? Ha, kebanyakan orang terlebih pandai Dia akan fikir kan? ha, Dia banyak kaji Sebab itu Nabi pesan dekat Umar bin Al-As radhiyallahu anhu Orang cerdik macam kamu ni Tak patut masuk Islam lambat Tapi punca masuk lambat tu Kena duduk mengkaji lah Lambat masuk Islam Orang yang ni tak, rasa tak pandai ni Dia tak pandai Jadi orang cakap cepat dia ikut ha, Itu jadi sebab cepat dapat hidayat Orang cerdik terlebih pandai ni dia mengkaji banyak oh ini ini tak betul ni ni tak ada disiplin ni tak ada ni kan ha dah habis eh sebab itu tuan-tuan kita kena jadi orang tak pandai tak apa kan jadi orang tak pandai sebab itu semalam saya jumpa seorang kawan dia kata satu buku dia karang belajarlah menjadi orang bodoh kan tayuk dia sebab orang bodoh dia selalu yang berjaya masya-Allah sahabat nabi semua orang bodoh kan semua jahil tapi kerana taat dia jadi orang paling alim Yahudi Nasrani orang paling cerdik di dunia Tapi tak ada sifat taat Sahabat Nabi syiar mereka Allah sebut dalam Quran Sami'ana wa ta'ana Kami dengar dan kami taat Tapi syiar orang Yahudi Sami'ana wa asayna Kami dengar kami lawan Cakap Nabi kami lawan Cakap Allah kami lawan Allah kata masuk Mesir dalam keadaan Ihbitu Misran Masuk dalam Mesir dalam keadaan bersyukur Dalam keadaan berzikir Kan ha, Masya Allah Tapi orang Yahudi masuk dalam keadaan pusing punggung ke ha, Masuk dalam keadaan pusing punggung nak hina Nak lawan cakap Nabi Kan Akhirnya Yahudi Allah telah bagi hina Tapi sahabat Nabi yang jahil ni Telah menguasai kongke para-para sahabat Apa Kongke orang-orang Yahudi dan Nasrani Jadi sebab itu insya Allah Ta'ala Kita berjalan Kita mengharapkan hidayah daripada Allah Ya Allah, dalam ramai-ramai ni... ...akulah orang paling berhajat kepada bimbinganmu, Ya Allah. Akulah yang paling berharap kepada rahmatmu, Ya Allah. Bantulah aku, Ya Allah. Kalau Allah tak bagi hidayah kepada kita, tuan-tuan... ...tuan, -tuan tak saya cakap lah... ...hebat macam mana pun, tahu macam mana pun, tak boleh buat. Sebab apa? Tak dapat hidayah daripada Allah. Bukan semestinya kita dah biasa keluar. Kan? Kali ini kita akan boleh keluar lagi pada setiap masa, anytime nak keluar. Saya baru ni pun nak keluar empat pelari, tuan-tuan... Ayah saya puas congkel ni. Kau sini, congkel lagi, congkel lagi. Last sekali lepas juga keluar tuan-tuan. Kan? -tuan. Ha, maknanya nak beritahu, orang dah biasa keluar pun, kena ada orang lain tolong keluarkan dia. Ha, Masya Allah, bila kita ni dah sampai satu tahap, kita pun lemah juga. Hanya sebab itu tuan-tuan, hari ini rahmat Allah Ta'ala. Bila ada orang masih lagi nak tashkil kita keluar, maknanya kita masih lagi dalam zon selamat lah tuan-tuan. Jangan sampai satu hari nanti kawan kita kata kita ni ajak dia pun dia tak nak. Okey dah. Jadi semua orang pakat diam. Tak ada dah orang nak telefon kita. Jangan sampai begitu. Jangan sampai nanti bila tiba waktu keluar tak ada orang dah nak call kita. Kita pun rasa orang dah tak tak ingat kat kita. Sebenarnya bukan kita Allah bila kita banyak menepis, bila Allah Taala tawar offer Allah Taala, kita banyak tolak. Kita banyak ni akan tiba satu hari nanti macam orang Mekah Orang Mekah jual mahal dengan Nabi Allah Ta'ala bagi pada orang Madinah Allah Ta'ala bagi kepada orang yang menghargai Sebab kerja dakwah ni kerja yang terpilih Allah Ta'ala bagi pada orang yang betul-betul Allah Ta'ala nak dia buat kerja Jadi sebab itu tuan-tuan Ulama kata mana ilas Kata syukur dalam kerja dakwah ni Bila mana takazah agama dibentangkan di hadapan kita Keperluan-keperluan umat ni dibentangkan di hadapan kita Kita tak mundur ke belakang tetapi kita menyambut ha, sambut semua yang Allah Ta'ala tawarkan kita sambut Tawaran-tawaran Allah SWT Boleh insyaAllah insya, Allah. insya Allah. Jadi tuan-tuan insyaAllah selepas kita membetulkan niat kita Dan kita bergerak insyaAllah Perjalanan kita ni ikut sunnah Nabi SAW Wasallam. Jadi insyaAllah Ta'ala Sebentar lagi kita akan bergerak Biasanya jemaah ni akan dipimpin oleh satu orang amir Dan Nabi beritahu dua orang ke atas Dalam perjalanan safar Wajib melantik satu orang menjadi amir Jadi innamal ha? Ju'ilal imam uliyut Imam itu dijadikan oleh Allah untuk diikuti Rasul pun Allah lantik untuk ditaati Amir pun untuk ditaati Sekali kita belajar taat benda kecil-kecil Satu hari nanti kita akan belajar untuk taat benda yang bertentangan dengan Nafsu kita, kepahaman kita, pengalaman kita Wah, macam sekarang kan, lah. ha? diuji pengalaman orang lama-lama ni kan, ha? nak belajar taat ke ataupun nak ikut pengalaman kita Kan? Ha, taat lagi besar. Dalam ketaatan ada kejayaan. Sebab itulah hari ini Allah Taala lantik Amir, Nabi beritahu wa in ta'ammara alaikum abdul habsyi. Sekalipun yang jadi Amir kamu itu adalah hamba Habsyi yang kulit hitam, muka tak lawa, bibir tebal, rambut keriting, nampak lekeh. Tetapi alaikum bisam'i wa ta'ah. Aku pesan kamu di akhir zaman dengar dan taat. Dengar taat, mudah aja. Ya? Dalam usaha dakwah ni tak suruh bayar pun. Dan saya keluar ni kena kena ceramah ke dah. Kena ini kena test tak ada. Dia suruh dengar dan taat. Tu je. Sami ana wa ta'ana. Kami dengar, kami taat. Itulah sifat orang yang berjaya. Insya-Allah taala. Jadi insya-Allah taala setelah amir kita dah ada, insya-Allah taala maka kita pun bentuk perjalanan kita pastikan barang-barang kita ni jangan ada yang tertinggal di sini kan maklumlah kita dalam perjalanan tiba-tiba beg tinggal sini Ah ha, perjalanan okey bas dah sampai ke mana dah nak patah balik memang tak boleh dah ha, di Mekah banyak berlaku sampai di hotel beg tak ada ha, jadi sebab itu setiap orang kena perhatikan barang sendiri jangan harap kawan, -kawan tolong angkat sebab memang kawan-kawan kita tolong angkat kalau dia angkat separuh dia tinggal dia pun lupa dia pernah angkat barang dia jadi sebab itu bermula daripada sekarang tak perlu harap kepada makhluk, tak perlu meminta kepada makhluk. Kan? Insya-Allah taala. Kemudian insya-Allah taala kita bergerak, kan? Masya-Allah kita bergerak ni dengan kaki kanan naik kenderaan dan kita duduk tu bacalah doa naik kenderaan kita insya-Allah taala dan doa musafir. Doa naik kenderaan Subhanallah Subhanal Sakhar lana Hada Wa ma kunna, wama kunna lahu, muqrinin, lahu muqrinin Wa inna ila, wa inna ila Rabbina, rabbina lamun, qalibun. lamun qalibun Ini doa ni Allah hajar dalam Al-Quran Tak salah saya dalam surah Az-Zukhruf Kan Satu orang buah ni saya pergi belajar ilmu berkuda dia kata, Ustaz saya tak tahu ayat Quran tapi ada ada ulama beritahu duduk atas belakang kuda ni kena tegak. Mana kita kena lock punggung kita atas punggung kuda tu, atas belakang kuda tu. Jadi insyaAllah kita tak jatuh. Kenapa yang goyang? Kerana kita tidak istiwa. Rupanya dia kata, atas kuda ni dua kali Allah sebut perkataan istawa. Dalam ayat tu. Maknanya, tegak kali pertama macam kita nak naik motor lah. Kan? Ha, ah, tu Haji Zul dia tahu. Eh? Nak naik motor tuan-tuan mula-mula kena tegak gitu dulu. Kan? Ha, masa tegak itu kan? Ha, summa tazkuru nikmat rabbikum. Ingat nikmat Tuhan. Ha, wa taqulu subhanallazi sakhkhara lana. Tapi Allah sebut dalam ayat tu Listas ala zuri summa tazkuru ni'mat rabbikum idha stawaitum alih. Idha stawaitum alih tu istiwa kali kedua. Mana kalau orang naik motor, naik kuda dia kena tegakkan badan dia dua kali. Mula tegak untuk untuk start, yang kedua dah naik baca doa, tegak sekali lagi untuk bawa. Ha, naik kuda pun dia kena tangan macam ni, kena lurus. Tak boleh badan-badan begini, begini tak boleh. Dia kena ha ni. Sunnah Nabi rupanya detail Allah ajar kita, tapi kita tak tahu. Kan, naik kuda badan macam ni, naik motor badan macam ni. Naik kena tegak. Ha, tu Allah Ta'ala ajar. Dalam dalam Al-Quran ada. Hebat saya kata, ajib. Masya Allah. Patutlah tu orang naik kuda. tegak badan. Tak boleh macam tu. Badan tak boleh tu. Kena tegak. Lock punggung atas belakang kuda. Masya Allah. Lock. Atas belakang motor pun kena lock juga. Masya Allah. Supaya kita tak jatuh. Insya Allah. Dengan izin Allah Ta'ala. Kemudian insya Allah kita duduk dengan kita ha, baca doa musafir doa musafir ni kalau tuan-tuan naik kapal terbang Saudi Arabia dia akan ajar kita insya-Allah taala doa yang panjang tapi tuan-tuan wajib hafal doa ni. ulama kata ni doa lipat bumi. Ha, Allah Taala lipat perjalanan kita ni yang panjang jadi pendek, yang sepatutnya memenatkan jadi tak penat. Ah ha, masya-Allah. ان اللهم انا نسالك في <applause> سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم انت الصاحب في السفر والخليفه في الاهل اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا وعده اللهم انا نعوذ بك من وعثاء السفر وكابه المنظر وسوء المنقلب في الال والمال والولد انك على كل شيء قدير Kalau kita kaji dalam semua doa Rasulullah ada tauhid yang sangat tinggi kepada Allah. Orang baca doa ni orang paling tawakal tinggi kepada Allah. Kan Allah inna nas'aluka fi safarina hadha albirra taqwa. Kami minta dalam perjalanan kami ini kebaikan dan ketakwaan. Wa minal amali ma tardha. Semua amalan yang kami buat dalam perjalanan semua amalan yang kau redha. Allahumma anta sahibu fi safar ya Allah engkau sahabat kami dalam perjalanan. Wal khalifatu fil al. Engkau pengganti kami untuk jaga isteri dan anak kami di rumah. Allahumma hawin alina safarana hadha Ya Allah permudahkanlah perjalanan kami ini Watwi anna bu'udah Dan lipatkanlah dia punya kejauhan dia Jarak yang jauh jadi pendek Allahumma inna naudzubika min wa'asai safar Ya Allah kami mempunyai perlindungan kepadamu Daripada keburukan malapetaka yang berlaku kemalangan saat bermusafir ha? Wa ka'abatil manzar Dan pandangan pemandangan-pemandangan yang menakutkan ha? Wa su'il munqalab Dan buruknya waktu kami balik kadang-kadang kita perjalanan elok Tinggal keluarga Bila balik tengok keluarga kita menghadapi musibah Itu pun kita minta perlindungan kepada Allah Fil ali wal mali Dari segi harta Keluarga Wal waladi Anak-anak Inna ka'ala kulli syain qadir Engkau berkuasa ke atas segala sesuatu Lepas baca doa ini tuan-tuan Bismillah tawakal tu'ala La haula wa quwata illa billahi la'ala azim Masya Allah pada Allah Nak bergerak di jalan Allah ni Jangan fikir dah... Benda yang kita nak tinggalkan Kita fikir ke depan Boleh insyaAllah insya, Allah. insya Allah. Dah tawakal pada Allah Dah tak perlu bimbang Tak perlu risau Tak perlu telefon lagi dah InsyaAllah ta'ala Kan ha, Simpan telefon InsyaAllah ta'ala Sebab apa bila kita simpan telefon Dia pun tawakal Kita pun tawakal Tapi kalau kita telefon lagi Haa dia pun ragu, kita pun ragu. Ha, InsyaAllah. Orang nak keluar lama-lama, tak boleh. Main telefon tak boleh. Kan? Saya keluar setahun dulu. Saya bawa handphone. Orang suruh bawa, kita bawa lah. Tapi masa tu tak kenal FB apa semua lagi. Kan? Ha, ha, tak kemaruk lagi main handphone ni. Jadi handphone tu duduk dalam beg tu setahun. Tak charge. Dan tak beli SIM card pun. Pergi India, Pakistan, pergi Bangladesh. Habis setahun. Kalau Boboh kad je tengah setahun tu insya-Allah tak boleh keluar. Kan? Ha, tapi kerana Allah Taala bagi kita ni <coughs> ha, jangan cara ke handphone. Kita duduk dunia nyata. Jangan duduk dalam dunia maya. Duduk dalam dunia nyata, jumpa orang senyum, bercakap dengan orang, tashkil, fikir risau, baru boleh buat dakwah. Tapi kalau duduk dalam dunia maya ni, otak kita orang bercakap sebelah kita pun kita duduk tengok handphone. Kan? Dia ni kata nak berdakwah tapi Pandang muka orang pun tidak Macam mana Orang bagi salam pun dia tak jawab Ah, Jadi tuan-tuan insyaAllah ta'ala Benda ni sangat Besar fitnah akhir zaman Jangan terlalai dengan dia Jangan kerana dia kita wasat Ya InsyaAllah ta'ala Jadi kita malam dah lewat insya Allah. Jadi kita pastikan Kita balik naik ke tempat ni Kita persiapkan Untuk kita berehat Tidur Dan kalau siapa ada wuduk Lebih baik dalam perjalanan Sebelum tidur Solat tahajud dulu Walaupun atas kenderaan Walaupun dalam keadaan duduk Tak ada masalah Kan Saya itu nak balik jalan tu Rasa malam Lailatul Qadar ni Saya mesti ada wuduk Masa tu dah pukul 3 pagi Ambil Sampai duduk atas Kerusi Semayang Tak ada masalah Semayang sunat Rasulullah SAW Dalam perjalanan dia Paling banyak semayang Atas kenderaan Boleh sujud Boleh rukuk Cuma tak boleh kiam je kan Tak boleh berdiri Dia semayang dalam keadaan duduk Dapat separuh pahala Orang semuanya dalam keadaan berdiri Lagi pula kita duduk saya saja Berapa jam dalam perjalanan Kan Tak ada masalah Dan pergi pula Memang pergi kenyir tu Esok boleh tidur Kan Haha. <stuh> ha nampak ikan Tak boleh tidur lah Tapi kalau tak nampak ikan Nampak bantal Boleh tidur pagi besok Jadi malam habis Solat tahajud InsyaAllah ta'ala Jangan lupa bangun tengah malam atas kerusi pun boleh doa untuk umat. Boleh nangis tuan-tuan. Belajar kita air mata kita ni Biar menangis banyak untuk agama Allah Untuk umat Kan setitik air mata di dunia ni boleh padamkan Selautan api neraka Dalam musafir Nabi tak tinggal solat tahajud Tak tinggal baca Quran Tak tinggal zikrullah Tak tinggal dakwah jadi sebab itu insyaAllah kita boleh amalkan insyaAllah Kemudian kita berehat Sampai di sana insyaAllah ta'ala kita salat subuh mungkin di Terengganu InsyaAllah kita akan berhenti di beberapa tempat Kemudian insyaAllah sampai di sana insyaAllah Walaupun kita pergi ini niat Yalah ini time PKP kan ha, dia tak full lah ha, tak dapat nak jumpa tak dapat nak buat gas tak dapat nak buat apa tapi niat kita kalau dapat peluang insyaAllah kita boleh buat tak ada masalah insyaAllah kan kalau dapat peluang iktikaf dalam masjid kita iktikaf tak ada kita dalam homestay tak ada masalah sekarang Allah mudahkan kita insyaAllah maka sampai di tempat itu maka kita apa letakkan beg kita di tempat yang sesuai dan satu pesanan yang penting daripada pihak penaja insyaAllah dengar baik-baik ya. -baik, eh? jadi EJ dengan Datuk Fred ni mengadu kat saya kata takut nanti ada sahabat-sahabat yang terasa kan masyaallah ada orang dapat bilik sedap ada orang dapat bilik biasa ada orang tak ada bilik mungkin kan ramai kan kita ni musafir nama pun musafir lah ada orang dapat bot yang sedap ada orang dapat bot biasa ada kasta ke Ha, itu masalah dia. Dia bukan masalah ada kasta. Resort yang orang tu bagi kat kita ni, itu dia punya sedekah dia. Jadi bila bagi resort tu, mestilah ada bilik VIP, mesti ada bilik biasa. Jadi pihak penganjur ni dah buat keputusan, bilik VIP ni naklah bagi pada asatiza-asatiza, As As ustaz-ustaz. Bukan kerana saya minta, tak. Tapi ini dari segi dia orang punya adab. Tapi kalau saya rasa saya nak tukar dengan tuan-tuan pun boleh tukar. Kan? <tuk> tak ada masalah. Kita tidur kat bawah pun tak apa. Tapi bukan ada nak beza-beza kan. Boat tu memang begitu. Ha, dekat sana tu ada boat yang mahal, ada boat murah. Kita dapat sebiji mahal, sebiji murah. Contohlah. Jadi bukan, dan itulah tak akhir lah. Musim PKP ni nak cari boat bukan main susah. Jadi sebab itu jangan minta harap tak ada yang komplain. Macam kita orang pergi Mekah lah tuan-tuan kan kalau nak kata selesa memang tak jumpa lah selesa pergi muka kan ha, kenapa saya bah dia orang lawak, bah kita tak lawak ha, itu tak betul lah ha, hotel dia sedap hotel kita tak sedap makan dia sedap makan kita jangan buat perbandingan lah eh, ini sebenarnya di jalan Allah ni yang atur ehwal kita ni duduk di sana duduk sini siapa tuan-tuan Allah. Allah jadi kita pun nak belajar yakin nak belajar korban dan korban kita orang yang banyak korban lagi besar pahala daripada orang yang duduk dalam keadaan selesa Ha, jadi bila kita begitu kita akan redha. Kan? Saya tak kisahlah, ustaz. Kan? Ha, yang penting malam boleh tidur nak letak kepala je pun. Kan? Ha, itu pun tak tidur tidur tak tidur pun tak tahu. Kan? Ha, dah lama tak jumpa kawan. Bersembang sampai subuh. Kan? Ha, last sekali tak ada tempat tidur pun tak apa. Kan? Ha, jadi kan itu insya-Allah Taala harapan kami insya-Allah semoga semua kita ni satu hati insya-Allah. Boleh? Insya-Allah. Satu hati, satu fikir satu kerja dan satu usaha insyaallah boleh insyaallah insyaallah kemudian insyaallah kita di sana kita akan ada aktiviti kita lah insyaallah taala diatur telah diaturkan oleh pihak penganjur kita kita ni ikut je lah orang suruh pergi sana kita pergi sana orang suruh mandi kita mandi orang suruh makan kita makan masyaallah ya eh? orang suruh kita taklim kita taklim orang suruh kita dengar bayan kita dengar bayan mudah je kita ikut je apa program insyaallah taala dengan harapan Allah Taala pasti akan bagi kebaikan daripada program ini. Kita bukan berjalan sia-sia ni. Kita berjalan untuk dapat hidayat daripada Allah. Siapa harap hidayat, pasti dan pasti Allah Taala akan bagi hidayat kepada kita insya-Allah. Tapi itu benda paling besar sekali. Jadi insya-Allah Taala kita akan sampai mungkin sarapan pagi di tempat mana kita akan masuk dan insya-Allah Taala daripada situlah kita akan mulakan musyawarah. Setiap hari kita akan ada mesyuarat harian. Jadi dalam musyawarah ni Walaupun tuan-tuan semua maklumlah Tengah penat dapat bilik kan Mesti nak tidur, nak rehat kan? Ha, jadi kebetulan kita ni pula Mikrofon tak berapa nak kuat Nak nak iklan, oh insyaAllah bersorak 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 tak adalah Jadi kita kena peka pergerakan Jemaah kita insyaAllah ta'ala Tengok itinerary, pokok berapa Bersyarat, semua kumpul Sebaik-baik jemaah menyenangkan Amir Mana time makan, semua datang Janganlah sampai makan Kena panggil Dekat lima kali tak datang-datang lagi Nanti bila kita bangun makanan dah habis ha, Maklumlah yang masak ni semua Chef-chef dia sedap-sedap ni Allah. Saya difahamkan Abang Jo dah sediakan Kambing Kambing Mediterranean Kambing Morocco Kambing Allah. Mongolia oh, Tiga jenis kambing Jadi kalau orang bangun lambat Habis kambing ha, Makan ikan, ikan bilis ha. Ikan kering ha. Ha jadi kita kena kena menyertai. Ha kita kena sempoi aje. Jadi kalau pergi umrah pun kita satu kepala senang. Insya-Allah Taala eh, senang. Mana kalau orang kita nak pergi sini, boleh pergi sini. Orang nak ajak pergi sini, kita pergi sini insya-Allah. Boleh? Insya-Allah Taala. Dan insya-Allah Taala kali ini perbelanjaan kita walaupun ada orang sponsor juga. Tapi syarat kita di jalan Allah ni Allah sebut bi amwalikum wa afsikum. Am Harta kamu sendiri, diri kamu sendiri Baru ada kesan Kalau kita pergi dengan duit orang sponsor Tak akan rasa kesan Saya pernah pergi umrah tuan-tuan kali pertama Saya tanya kawan saya kenapa payah menangis eh? Dia kata entah pergi siapa sponsor ah, Ada seorang sahabat sponsor ah, Memang itulah sebab dia Cuba pergi dengan duit sendiri kan? Tengok Kaabah... Menangis tu lah. Sebab pakai duit sendiri Sebab itu Nabi dalam perjalanan hijrah tuan-tuan Dalam perjalanan hijrah Rasulullah dia apa? Saya nak ubahkan nak sponsor Nabi Ini kenderaan ni Unta ni Nabi kata tak Aku tak terima Hadiah dalam di Allah Tak terima hadiah Kita nak korban Jadi lagi banyak korban lagi Besar pahala Insya Allah Ta'ala Jadi telah ditetapkan juga Insya Allah Ijaya berapa? Seratus Seratus orang kan tak? Untuk permulaan Untuk permulaan eh? <laughs> Untuk perjalanan kita lah bah pergi balik kan ha, makan ni semua mesti ada lagi korban di sana ah ha, nanti di sana kita, kita sedi untuk untuk, lah. untuk korban sebab korban purpose berapa kalau korban ni untuk orang lain hmm. tapi kalau untuk di sendiri bukan korban sebenarnya kan untuk kita makan lagi sedap ha. kita belanja spend tak ada masalah jelah ha, tiga kali sehari makan ah ha, dengan ha empat kali sehari ah ha, kalau dengan cai minum petang tengah malam sebelum tidur ha Mungkin ada nak buat sistem tonggi tahajud Waktu tahajud ini. ada orang buat cai sedih kan oh, ha. oh, Lagilah lagi. ha? Ngemancing Ngemancing lagi dengan minggu. apa Bukan uh, snorkeling apa ni Allah Allah. Yang kita pergi dekat santuari tu Kelah ha, Kelah Allah. lagi Jadi banyaklah tuan-tuan Jadi insya Allah Ta'ala Kita bersedia insya Allah ya? lah. Tak ada apa lah ha? Kita mudah-mudahkan insya Allah Ta'ala Dan kita belanja pun untuk kebaikan kita Dan kebaikan ya, jemaah kita semua insyaAllah. Kita anggap semua ni adik-adik kita. Tak ada beza, tak ada beza antara pangkat darjat. Kita semua sama je insyaAllah. Boleh? InsyaAllah. Insya saling hormat menghormati, saling ikram, saling khidmat. Tengok orang tua tua, masya Allah macam abang man kita, masya Allah abang abang sadik kan. dia dia sebab janggut putih. Jadi Ha, jadi ikram lebih. Ha, bantu yang muda-muda belajar ikram orang tua-tua insya-Allah taala. Kan? Ha. Sebenarnya tuan-tuan, ulama beritahu man khadima khudima. Siapa yang selalu khidmat orang satu hari nanti Allah Taala gerak orang lain pergi khidmat dia pula. Ha, Ulama-ulama kita yang hebat ni zaman dia mengaji dulu semua khadam-khadam. Semua dia khidmat orang, semua dia jaga makan minum orang. Jadi kita ni maklumlah ramai-ramai. Kan? -ramai. Ha, kita bantu-bantu serve makanan. Kalau nak harapkan orang masak saja tuan-tuan, memang dia akan penat. Dia masak, dia mengidang, dia masuk talam. Tuan-tuan kita pakak-pakak bantu sikit-sikit seorang -sikit ringankan tulang kita. Dan kita ni di jalan Allah ni kalau boleh semua orang nak rebut pahala lah. Kan? Pahala yang besar ni. Kan? Orang khidmat ni dapat pahala satu jemaah ni. Allah, Allah. Kalau 150 orang tahajud dia, solat jemaah dia, zikir dia, doa dia, kalau kita khidmat dia, kita dapat semua pahala. Orang masak paling untung sekali. Dan dia masak, dia tapau semua pahala. Pahala Amir Sab, pahala Datuk Fred, pahala Ije, pahala Sapit semua dia dapat. Kan? Ha. Mudah aja masak aja. Dan masak dengan niat apa baju? Memasukkan rasa gembira di hati orang beriman. Nak happykan orang beriman. Boleh bang? Nabi SAW ditanya oleh para sahabat Amalan apa yang terbaik Wahai Rasulullah Amalan apa yang paling afdal sekali Nabi SAW beritahu Sururun tudkhilu fi qulu bil mu'min Rasa gembira yang kamu masukkan Di hati orang beriman Jadi kita pandai masak Kita hiburkan orang dengan makan masakan Orang ada suara Kita gembirakan orang dengan suara kita Kan? Ha, macam apa Kodan dia pandai buat lawak Gembira kan oh, orang kan Lawak dia insyaAllah ta'ala kan? Ha, jadi maksudnya kita ni ada Macam kami ni Dengan Ustaz Khan kita gembirakan tuan-tuan dengan bayan Gembira kan juga Kan ha, MasyaAllah ha. Kalau UJ dia gembira balai ha, Dia gembira balai Jadi tuan-tuan boleh -tuan maksudnya semua kita maksudnya nak gembirakan hati saudara kita yang Islam. Allah. Masya Allah. Musim PKP ni semua orang sedih sebenarnya. Sedih duit tak ada. Sedih kena buang kerja. Sedih kena macam-macam. Ya? -macam, kan? ha, jadi kita gembirakan hati kawan-kawan kita insya Allah ta'ala. Kan? Ha, jangan buat muka masam sangat. Orang tengok muka kita pun jadi bertambah kesedihan pula. Kan? Ha, bagi kita insya Allah ta'ala. Dia muka depan orang kena senyum. Belakang orang kita sedih. Ha, sedak ini tuan-tuan insya-Allah. Jadi insya-Allah Taala kita beberapa hari di sana. Tuan-tuan sikit je 3 hari, kami ni 6 hari. Habis kenya kena pergi ke Pasir Raja pula 3 hari. Ha, tak habis. Tuan-tuan tadi lambat nak pilih baju ni. Nak lipat baju pun 6 hari. Kan? Kalau dah 3 hari kotor tu macam mana nak nak basuh pula, nak pergi pula. Ha, trip yang kedua. Dalam hutan juga. Masya-Allah, eh. Kali ini Allah bagi double program. Allah. Ha, tak balik lagi lah. Ha, jadi kerana itu insyaAllah ta'ala tiga hari kita duduk sana. Kita sibukkan dengan dua belas. Apa ulama' beritahu ada dua belas usul yang kita kena jaga. Ha, jadi barulah orang panggil kita punya keluar ni tuan-tuan ada manfaat. Ada kesan dia. Yang pertama tuan-tuan banyakkan percakapan dakwah, percakapan akhirat. Cerita agama banyak insyaAllah ta'ala. Cakap dunia ni dah banyak dah. Tapi cakap pun tak kaya-kaya juga dah. Bawa ni artis jumpa jumpa kita orang masa berlakon ni. Oh, dia kata, kami artis berlakon siang malam, tak kaya-kaya ni orang dakwah juga kaya. Tengok bawa untung besar-besar kan. Ha, rupanya Masya Allah, kan. Kita hari ni cakap dunia siang malam, tak kaya-kaya juga. Baik sahabat Nabi, tak ada cerita dunia tapi Osman bin Affan kaya, Abdul bin Auf kaya. Tak payah cerita pun hal kaya dia. Kan? Tapi cerita akhirat, fikir risau akhirat, cerita kebesaran Allah. Cerita macam mana nak majukan Islam Nak sebarkan agama ni Allah bagi kaya tu datang begitu je tuan-tuan ha, Sahabat Nabi Tak pasal-pasal sebelum mati Jadi gubernur di Damsyik Sayyidina Bilal kan? Ha, Umar bin Al-As jadi gubernur di Mesir Semua sahabat Nabi jadi gubernur belaka sebelum mati Jadi Perdana Menteri belaka Tak pernah fikir nak jadi Perdana Menteri Tapi kan? Ha. Ini siang malam nak jadi Perdana Menteri, tak jadi Perdana Menteri. Kan? Tak minta maaf lah. Ini tersebut, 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 tersilap. Sahabat Nabi tak ada cerita nak jadi Perdana Menteri. Kan? Tak ada cerita, tak ada cerita, tak ada lobby, tak ada apa. Tapi, sebelum mati, Allah lantik sedih Nabi Hilal. Jadi, Perdana Menteri di negeri Syam. Negeri orang Arab, tapi Perdana Menteri kulit hitam. Kan? Ha, Sayyidina Bilal Sebab Allah dah bagi kemuliaan kepada mereka Orang yang tak ada cinta dunia di hati Allah jadi mereka penakluk dunia Siapa nak jadi penakluk dunia Dia tak boleh cinta dunia dalam hati Sebab itu nak dapat ni Kena belajar banyak cerita kebesaran Allah subhanahu wa ta'ala Boleh insyaAllah. insyaAllah Yang kedua insyaAllah ta'ala Kita sibukkan dengan ibadat Man, Time duha duha lah dua rakaat Apa masalah dia Time lepas maghrib Awabin enam rakaat Malam solat tahajud Nanti isyarat kita isyarat Kan solat sunat taubat Sebelum tidur dua rakaat Tiap-tiap malam sampai mati. Boleh buat insyaAllah. InsyaAllah. Sebelum tidur, dua rakaat taubat insyaAllah ta'ala. Setiap malam kita bertaubat kepada Allah. Nabi SAW sendiri yang tak ada dosa. Dia kata, aku beristighfar dan bertaubat kepada Allah 70 hingga 100 kali setiap hari. Itu Rasulullah. Kita yang banyak dosa ni. Mungkin satu dosa tu seribu kali pun tak tahu lagi. Allah pun tidak. Kan? Ikhlas ke tidak kita istighfar. Jadi kita belajar insyaAllah istiqamah. Jadi amalan kita sebelum tidur. Dua rakaat semayan sunat taubat Boleh insyaAllah insya Allah. Banyak keibadat Zikir pagi petang Quran pun jangan tinggal Ini zaman handphone ni Benda yang terkorban adalah Al-Quran Tangan kita sangat kurang pegang Quran sekarang ni Semoga Allah ampunkan kita Esok di hari kiamat tangan disoal oleh Allah Kan, Kamu banyak pegang Quran ke banyak pegang handphone nah, Semua Allah tanya kan, Tangan kita ni banyak buat ibadat ke banyak buat dosa tuan-tuan Tangan ni akan jawab depan Allah video mana yang kita tengok kan mana yang kita like tak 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 tengok pun kita like like pun dapat saham juga ha Allahu akbar sekarang ni kita tak tahu lagi handphone kita belum di dibongkar oleh Allah esok nanti hari kiamat Allah bongkar hati Allah bongkar handphone sekali tuan-tuan apa yang kita tengok sejarah daripada awal sampai akhir dah buang dah handphone tu sejarah dia ada beli handphone baru sejarah lain pula ha tu bahaya sangat tuan-tuan dan semoga Allah Taala pelihara kita daripada fitnah akhir zaman ni tuan-tuan. Jadi tuan-tuan insya-Allah banyakkan juga ulama kata belajar dan mengajar. Waktu ta'lim ta kita duduk belajar. Kan? Duduk dengan tolak, dengan keinginan. Akhir-akhir ni banyak orang pandang ringan taklim. Padahal itu hadis Nabi. Antara ta'lim ta dengan bayan besar lagi ta'lim. Ta Tapi kita ni syok dengan bayan. Kan? Ha, ta'lim ta tak minat. Kan? Sedangkan itu hadis Nabi. Hadis Nabi sepatah daripada orang biasa bercakap ni beribu patah pun tak boleh lawan lagi. Hadis Nabi sepatah je walaupun Nabi cakap baliru anni walau ayah pun dah ada nur ada cahaya. Kalau kita duduk dengan talab dengan minta hidayat, Saidina Umar duduk ta'lim ta saja. Bukan taklim hebat. Baca surah Taha beberapa ayat saja dalam ta'lim ta tadi. Terus Allah Taala ubah hati dia sampai jadi satu orang yang layak menjadi seorang nabi. Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu berkat ta'lim ta dia masuk Islam. Di zaman di waktu awal dulu jemaah daripada India keluar di di Eropah tuan-tuan. Masa ta'lim ta berjalan semua jemaah tidur. Kan? Kalau kita ni fail lah jemaah tu. Sebab apa? Pembaca ta'lim ta baca seorang-seorang lain semua tidur. Kan? Semua tidur. Tersungguh-sungguh pula. Tiba-tiba datang satu orang Mak Saleh dia pun datang dalam majlis itu Dia pun tertidur juga Ini orang bukan Islam Lepas habis ta'lim ta Orang pun Dia pun nak masuk Islam Dia kata kenapa tuan masuk Islam Dia kata saya ni Mengidap penyakit apa? Insomnia Insomnia, Insomnia. Tak boleh tidur bertahun-tahun Saya mencari di mana tempat saya nak tidur Bila saya masuk dalam Tengok rombongan tuan-tuan ni semua dalam tengah taklim tertidur belaka. Jadi saya pun join tuan-tuan, saya pun dapat sakinah sekali. Ketenangan. Jadi saya rasa inilah tempat yang tenang. Rupanya tidur pun dapat hidayat juga masya-Allah. Walaupun tuan tuan Insya-Allah taala. Jadi dalam taklim nanti mengantuk pun duduklah juga. Kan? Ha? Tapi Muhammad Umar, Ustaz Khan dah baca syair lah. Kom-kom ya Habibi jangan tidur tengah taklim, tengah bayan tapi dia memang akan datang juga Sakinah tu tak datang juga. Kan? Ha, datang. Ha. Dia time tu lah nak mengantuk. Tapi cuba. Dia kata nampaknya sampai di sini saja. Tu hilang. <laughs> mengantuk. Ha, Masya Allah. Itulah kerja setan ni. Bisa majlis ilmu je dia bagi kita mengantuk. Kan? Kita ni ni bosan. Kita ni. Sebenarnya tuan-tuan kita kena lawan lah. Ha, sebab asas nak dapat ilmu ni. Kena istimak. Kena dengar betul-betul. Perhati. Allah telah sebut dalam Quran fabashiril ibad bila khabar gembira kepada hamba alladzina yastami'una qaul yang dengar percakapan tu dengar betul-betul. Saya dulu tuan-tuan tak pandai bayan. Saya ni tak reti dulu. Kan? Lepas tu kita pula pemalu. Bercakap orang tanya sepatah jawab sepatah. Orang tanya sepatah jawab sepatah. Tapi bila kita rajin mendengar tuan-tuan sampai satu masa ah ha, dah kena orang beritahu ustaz dah habis dah masa bayar ni kan dah kena ada orang beritahu dah 2 jam dah ustaz ha -ha -ha. kan dah kena ada orang ingatkan sebab kita dulu belajar mendengar dengar dulu dengar kan budak kecil pun sebelum dia pandai bercakap dia dengar dulu lama-lama baru dia pandai bercakap jadi kita kena latih diri kita ni suka men suka mendengar insya-Allah taala insya-Allah itu asas ilmu kemudian insya-Allah taala banyakkan khidmat kan khidmat apa saja khidmat tapi cuma khidmat ni jangan masa ibadat Kita nak khidmat Oh, tekan orang nak mula taklim Baru kita nak mula sapu sampah, -sampah. Ha, Itu bukan bukan khidmat yang betul Kan tadi masa tengah Tak ada apa-apa duduk relax Ah ha, Bila orang nak mula taklim Baru kita nak sibuk Nak semayan duha lah Nak apa itu Bukan Dia ulama kata dalam dakwah ni Ada amalan isyima'i Ada amalan infiradik Amal isyima'i ni waktu kita buat ramai-ramai macam ni Kita kena join ramai-ramai Nanti masa seorang-seorang Infradi buat amalan seorang-seorang Jangan nanti masa Orang dah mula nak istimai ah, Kita pula nak baca Quran Kita pula nak ah, Semayang sunat, nak duha Saya duha dua belah Ustaz ah, dua belah lah. Sebelum pukul sembilan <laughs> ah, Dah pukul sembilan Dah mula taklim, duduk taklim Sebab ulama kata Amal istimai ni seumpama lautan Dia punya kebarakatan dia, nur dia, cahaya dia Kan? Dia punya hidayat dia. Tapi amal infradi ni seperti setitik air. Jadi kalau kita utamakan yang kecil ni, kita terlepas kebaikan keberkatan yang besar insya-Allah taala. Di samping itu ulama pesan di jalan Allah ni kena utamakan solat berjemaah. Walaupun kita ni semai, apa mungkin ada di atas bot, dua bot, jadi satu bot, satu jemaah. Kena mesyuarat, mesyuarat asing-asing saya rasa. Sebab apa nanti kita ada muazin kita sendiri, siapa jadi imam? Ha, kita ada syekh kita ni insyaAllah sedap dia baca Quran. Apa? Zul Hafiz. Allah Akbar. Saya dengar dia kori itu hari sedap. Jadi orang sedap-sedap ni lah. Abang Iwan Ha. Saya dengar masa PKP dia jadi Imam Terawih. Ha, dekat Medan. Abang Iwan bawa lapa, apa? 10 rakaat anak murid dia bawa 10 rakaat. Ha, jadi orang dah boleh jadi imam ni kita kena kedepankan dia insyaallah. Ha, nanti putuskan siapa bayat, siapa azan. Siapa ni Dan paling penting putuskan Siapa nak elak Jurnal wala dia panggil ha, makan, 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 Tembangun bangun tidur, bangun, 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 bangun. kejut Kan, ha, itu kena ada juga Insya Allah Ta'ala Barulah program kita berjalan dengan baik Solat berjemaah jangan tinggal Kalau boleh dengan takbir atau ulah Jangan lewatkan solat Dan jangan lupa Kita jaga amal-amal kita insya Allah Ta'ala Dan empat perkara dikurangkan Kurangkan tidur dan rehat Kurangkan ha, makan dan minum Boleh kurang makan minum? Ije? Ije kau akshali makan <tuk tangan> <tuk tangan> Tapi cuma kelebihan dia dia makan banyak Tak gemuk-gemuk <tuk tangan> Saya ni makan sikit gemuk dah. Itu <tuk tangan> ha, masalah dia Dan naik kuda pun tak kuru-kuru lagi kan? ha, Puas dah puasa dah buat Semua dah buat <tuk tangan> tak jalan, benda Allah dah takdirkan benda gemuk kurus pun dalam takdir Allah Taala juga kan Allah Allah, Allah Taala punya kuasa jadi tuan-tuan insya-Allah Taala di samping itu insya-Allah kita kurangkan bercakap benda yang sia-sia insya-Allah dan insya-Allah lah kali ini tak boleh lah nak amalkan sebab dia kata jangan kurangkan berada di luar masjid memang kita tak duduk dalam masjid pun sekarang ni keluar tak ada dalam masjid keluar mesti kena homestay ha dulu orang marah keluar homestay ni keluar dari hotel. Jadi insya-Allah taala dan akhirnya insya-Allah empat perkara sikit kita tu ah. Empat perkara. Datuk dah bagi syarat <laughs> dah. Sebab ada bas tayar nak golek lah ha, tak apa insya-Allah. Sikit lagi. Empat perkara yang kita kena kurangkan, ha, kena tinggalkan iaitu sepanjang kita jalan Allah, kita nak latih jangan meminta kepada makhluk, jangan harap kepada makhluk, jangan guna barang kawan tanpa izin. Ha, selalunya kita ni Kabel cas lah kita akan guna Tak kabar Kawan kita ni sebenarnya dia punya tapi dah ada orang punya tinggal lah Haan. tapi hati dia kurang ikhlas kan ha jadi kita jangan pakai barang orang sebarangan tuala orang Selipa orang kita pakai hak kita sendiri insya-Allah Taala kan dan akhir sekali insya-Allah Taala jangan membazir kan makanan elektrik api air jangan membazir walaupun kita berwuduk dalam lautan yang luas pun tetap tak boleh membazir Nabi beritahu kan jadikan itu insyaallah taala mudah-mudahan kita semua dapat amalkan terima kasih ha, tak terhingga pada datuk kita kerana sudi mengizinkan TBS ni ha, menjadi tempat tetap kita lah bayang hidayat tempat kita nak berlabuh ha, nak pergi keluar jalan Allah mudah-mudahan TBS menjadi saksi di hari kiamat Insya so, insyaallah ah, hey, kan bah bah yang kita pernah naik bah bah perdana bah le, apa le, arwana mayang sari semua bah tu jadi saksi insyaallah taala jadi insyaAllah kita tutup uh, dengan doa. Kau apa dah? Doa eh? Berapa eh? Boleh doa, boleh. Boleh doa insyaAllah Doa safar wajib insyaAllah kena buat uh... Auz billahi minasy syaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabi ajma'in Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad afdhalus salawati ka ba'dadi ma'lumati ka wa barik wasalim Ya Allah terkami kami kami bersyukur kehadratMu ya Allah dengan kesyukuran tak terhingga ya Allah Kau pilih kami ya Allah insan yang penuh dengan dosa dan kelemahan ya Allah banyak kekurangan dan kesalahan ya Allah Kau pilih kami untuk keluar jalanMu ya Allah semata-mata untuk dapat redhamu, ya Allah semata-mata untuk kami menyempurnakan agama dan hidayah dalam diri kami ya Allah kami tahu kami banyak kekurangan ya Allah kami bukan suami yang baik untuk anak-anak kamu untuk isteri kami ya Allah kami bukanlah ayah yang baik untuk anak-anak kami ya Allah kami bukan hamba-Mu yang terbaik ya Allah kami berusaha ya Allah nak jadi hamba yang terbaik Allah sebelum kami mati berjumpa dengan Kau ya Allah Kau perbaikilah kami islahkan kami ya Allah kami keluar semata-mata untuk Kau islahkan kami ya Allah kami tahu di jalan-Mu ya Allah cara paling mudah untuk kami berubah ya Allah untuk kami berhijrah ya Allah untuk mencari kami mencari redha-Mu ya Allah ya Allah kami kau berkatilah setiap langkah perjalanan kami ya Allah setiap perbelanjaan kami ya Allah kau rahmatilah orang yang berusaha ya Allah di sebalik tabir untuk menjayakan program ini ya Allah rahmatilah hidup mereka ya Allah berkatilah hidup mereka ya Allah kau, kau hargailah pengorbanan-pengorbanan mereka ya Allah kau terimalah perjalanan kami ya Allah ya Allah terima selamat. selamatkanlah perjalanan kami ya Allah semoga tidak berlaku apa-apa kemalangan di sepanjang perjalanan ya Allah peliharalah kami peliharalah anak isteri yang kami tinggalkan ya Allah kami tinggalkan anak isteri kami semata-mata kerana mu ya Allah sebagaimana sahabat-sahabat Nabi pernah meninggalkan anak isteri mereka ya Allah dan ustaz ya ah dinakum wa amwalakum wa khawatim wa bismillah tawakkal ala Allah la hawla wa la quwata illa billahi la ala azim Ya Allah sampaikan kami ke destinasi kami Ya Allah rahmatilah kami Ya Allah sepanjang kami di sana permudahkan kami Ya Allah untuk menyertai program-program Ya Allah dan berilah kesan yang baik daripada program yang kami sertai Ya Allah setiap pengorbanan yang kami lakukan Ya Allah di jalanmu Ya Allah kehargailah Ya Allah kau berilah ganjaran Ya Allah bila taufik daik kepada kami Ya Allah anugerahkanlah keikhlasan di hati kami Ya Allah anugerahkan hidayat untuk kami Ya Allah kami adalah insan dalam dunia yang paling pedah kan hidayat daripada mulia Allah bimbinglah kami ya Allah bimbinglah kami ya Allah bimbinglah kami ke jalan-Mu ya Allah ya Allah ter kami sempurnakan agama Nabi kami Allah sempurnakan sunnah Nabi dan Nabi kami Allah kami nak belajar ya Allah kami tak pandai ya Allah didiklah kami bimbinglah kami Allah tarbiahlah kami sebagaimana kau telah terbiah para-para sahabat ya Allah ya Allah ter kami jadikan kami semua asbab hidayat ya Allah kepada orang yang melihat kami Allah kepada orang yang kami jumpa ya Allah orang yang bercakap dengan kami yang melihat senyuman kami Allah mereka semua mendapat hidayat daripada mulia Allah jadikan perjalanan kami ya Allah siapa yang melihat abbas kami ya Allah bila hidayah kepada mereka ya Allah kepada siapa yang kami jumpa ya Allah bila kekuatan kami untuk dakwah mereka untuk ajak mereka ke jalan ya Allah ya Allah ter kami kami tak ada amalan ya Allah ya Allah ter kami kami jadikan ya Allah usaha dakwah ya Allah sebagai asbab yang kecil ya Allah untuk kami dapat keampunan daripada mu ya Allah sebab kami yang kecil usaha kami yang kecil ya Allah untuk kami dapat redha mu ya Allah mudah-mudahan kami nak balas sedikit jasa nabi kami kepada kami ya Allah kami tahu nabi kami dah banyak korban untuk kami ya Allah kami kami nabi kami dah banyak menangis untuk kami ya Allah badan Nabi kami telah terluka kerana kami ya Allah hari ini kami nak balas kembali jasa Nabi kami kepada kami ya Allah di akhir zaman walaupun kami tak pandai ya Allah kami cuba ya Allah untuk bangkit ya Allah bertatih-tatih di jalanmu ya Allah ampunkan dosa kami ya Allah tutup aib kami ya Allah kami tahu kami banyak keburukan ya Allah banyak kesilapan ya Allah tapi engkau lah as-satar ya Allah yang maha penutup Kaibah, ya Allah Allah mustur auratina wa amin rawatina ya Allah ya Allah tutupkanlah aib kami ya Allah sebelum kami mati ya Allah jangan kau matikan kami dalam keadaan aib ya Allah matikan kami dalam keadaan kebaikan ya Allah kami nak mati dengan husnul khatimah ya Allah kami nak mati di jalan mulia ya Allah kalau boleh kami nak mati di Madinah Al Munawwarah ya Allah di samping nabi kami Muhammad sallallahu ya Allah ampunkan kesilapan kami ya Allah ampun dosa ibu bapa kami ya Allah ampun dosa anak isteri kami ya Allah ampun dosa adik beradik kami ya Allah ampun dosa ibu bapa saudara kami ya Allah ampunlah dosa sepupu sepapak kami ya Allah ampun dosa jiran tetangga kami ya Allah ampun dosa semua sahabat-sahabat kami ya Allah sahabat yang terutama sekali bersama dengan kami pada malam ini ya Allah ampun Ampunkan dosa kami semua ya Allah. Ampunkanlah dosa kami ya Allah. Bersihkanlah kami Allah. Sucikanlah kehidupan kami ya Allah. Sucikanlah muamalat muasyarat kami ya Allah. Perbaiki akhlak kami ya Allah. Jadikan akhlak kami seperti akhlak baginda Muhammad SAW ya Allah. Ya Allah terkait banyak lagi yang kami minta ya Allah. Sampai perjalanan ini ya Allah. Berilah kebaikan yang terbesar dalam hidup kami ya Allah. Berilah hidayah yang kami cari ya Allah. Kaufik dia ada pada mu ya Allah. Ya Allah terkait kami kami nak mencari redha mu ya Allah. Redha kalah kami selalu kami kembali kepada engkau ya Allah. Rabbana taqabal minna innaka antas samiul alim. وأنتم علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم مولانا ندعوهم فيها سبحانك اللهم واتحدتم فيها سلام وأخر دعوهم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم